嗯嗯嗯嗯嗯嗯，咳咳咳咳咳咳。 السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد <coughs> Rabbi syurah li sadri wa sirli amri wa halul uqdata min lisani yafqahu qawli amma ba' Alhamdulillah Kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kena dapat kita berkumpul pada malam ini Dan insyaAllah uh, setelah habis pada minggu lepas Kita dah tamatkan Berkenaan dengan tajuk Tanda-tanda uh, uh, Kiamat dalam Al-Quranul Al Karim Dan kita habiskan apa kepada pembincangan Alhamdulillah Hari ini kita akan aa, mulakan tajuk baru pula. Ha, sementara masih dalam PKP 3.0 atau PPN Pelan Pemulihan Negara. Ha. Alah kuliah kita dah macam-macam fikir -macam, apa jenis dah. PKP 1.0, 2.0, 3.0, lepas tu PPN, tak tahu apa lagi. Alah kuliah kita kita reda dengan Allah Taala punya ketentuan. Tidaklah keluh kesah kita, tidaklah apa apa kita panggil apa rungutan kita mengubah apa-apa hanya Allah taala saja yang boleh menjadikan kepada kita kelapangan. Kita patut sentiasa ingat <coughs> kepada Allah taala dan kena kena, kena selalu uh, apa dia dalam dalam segala urusan kita, terutama ketika musibah dan ketika kejadian apa yang berlaku dan banyak memperbanyakkan terutamanya pada musim-musim sekarang ni untuk menuturkan hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ha, Mada'in untuk kita Allah taala dilas sebaik baik, -baik tempat pergantungan atau pelindungan. Mana kita nak bergantung kepada Allah Ta'ala sahaja. Apa nak jadi pada kita, Allah Ta'ala yang tentukan. Yang kita dah usahakan dah buat apa yang terbaik, Allah Ta'ala yang tahu apa yang terbaik untuk kita. Baik. So, jadi hari ini insyaAllah malam ni kita akan mula akan tajuk baru. Itu tajuk yang berbunyi, apa, tajuk, apa satu kitab. Uh, bani Rahimahullah. Tajuk kitab dia, busa tak banyak. Ada 40 lebih muka surat saya. <coughs> buku ni, nama uh, nama kitab ni uh, buku kecil ni 42 muka surat kaifa yajibu alaina an nufassira alqur'ana alkarima bagaimana wajib apa ini sepatutnya ke atas kita untuk mentafsirkan Al-Quran Al Karim. Sebenarnya kita janjikan bahawa malam Jumaat, eh malam Jumaat untuk perbincangan fik dan malam uh, Rabu uh, untuk perbincangan berkenaan dengan Al-Quran atau tafsir. So hari ni kita ambil tajuk ni. Saya sebenarnya lama nak nak, nak, nak bentang tajuk ni tapi uh, tak pernah sempat. So malam ni insyaAllah kita akan mulakan Ambil bagaimana kita menafsirkan Al-Quran Al-Karim Ini siri satu eh Baik. Oleh Alamah Muhaddis Muhammad Nasrul Albani Rahimahullah Okay Buku ni sebenarnya uh, dia dia asal daripada uh, soal jawab kan Macam ni daripada kata-kata apa, uh, apa, apa Apa pen, apa penerbit uh, Segala puji milik Allah Kita mujinya, kita minta pertolongannya, kita minta bantuannya Kita minta keampunan, keampunannya kita berlindung dengan Allah daripada keburukan dan kejahatan uh, diri kita dan daripada keburukan amalan-amalan kita barang siapa diberi hidayah oleh Allah Taala maka tiada pemberi penyesat baginya dan barang siapa disesatkan oleh Allah Taala maka tiada penunjuk untuknya dia kata uh, saya bersaksi bahawa Tuhan, Tuhan bukan Allah hanya dia telah sekutu baginya dan saya bersaksi bahawa Muhammad adalah hamba Allah Taala dengan utusannya Adapun sesudah uh, semua sebutan di atas ini adalah salah macam mana wajib ke atas kita bagaimana uh, macam sepatutnya ke atas kita menafsirkan Al-Quran Karim. Dia asalnya adalah persoalan-persoalan yang diberikan kepada Syekh Muhammad Nasir Al-Albani rahimahullah taala. Lalu beliau menjawabnya secara apa recording eh recording uh, secara uh, rakaman. Kemudian telah di uh, dituliskan uh, dan dicetak dalam kertas dan telah diberikan eh dikemukakan kepada Syekh Rahimullah taala lalu dibaca dia dan juga dia telah dia telah apa buat ulasan kepada apa yang dijawab tu uh, dengan khot tangan dia sendiri dan apa uh, maktabah ma'arif di Riyadh melihat bahawa uh, apa berpendapat untuk menyebarkannya pada hari ini uh, untuk uh, meluaskan lagi dengannya faedah dan supaya uh, tersebar ilmu Syekh Rahimullah taala dan supaya diberikan ganjaran ke di atas dia, dia diberi ganjaran di atasnya di kuburnya semoga beliau. Ha, dan dan buku ni sebenarnya walaupun dengan kecil uh, saiz dia uh, dia, apa, dia sebenarnya besar di sifat faedah. Uh, sangat uh, apa besar juga manfaat. Hebat di faedah, besar di manfaat untuk umat Islam uh, seluruhnya <coughs> kerana dia menerangkan usul dan kaedah yang wajib ke atas kita untuk mengikuti uh, sistem dengannya apabila kita ingin untuk menafsirkan Al-Quran Karim dengan cara yang betul yang diridai oleh Tuhan kita tabaraka taala dan apa yang disyariatkan ia ke atas di atas lidah nabi nabinya sallallahu alaihi wasallam kemudian diikuti ia sesudah daripada baginda sebaik-baik umat ini para sahabat baginda kemudian para tabiin kepada para sahabat orang mengikuti para sahabat dengan baik radhiyallahu anhum ajmain sallallahu alaihi mereka semua sekali ah uh, sebenarnya dalam uh, apa dikasar atau disalah ni walaupun kecil saiz dia <coughs> dia <coughs> uh, apa kecil saiz dia uh, dalam apa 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 uh, uh, banyak eh banyak terdapat kaedah-kaedah uh, yang umum yang yang sebenarnya penting untuk setiap umat Islam yang inginkan uh, membezakan apa, apa kumpulan yang selamat eh, dalam masalah ni pasal kita tahu bahawa, uh, setakat belajar Quran tapi tak tahu betul cara pemahaman pun masalah Okay. yang wajib kat atas kita berpegang dan juga beramal dengannya <coughs> uh, supaya, uh, apa, apa, uh, supaya apa supaya, uh, apa supaya apa supaya apa supaya apa kita ni akan dipandu oleh kaedah tadi uh, dan juga dan juga apa apa kaedah tersebut kepada jalan yang uh, sahih seperti kaedah setiap kali mana dihidupkan satu bidah ah, akan dimatikan satu sunnah dan selainnya daripada kaedah yang Uh, bersinar bercahaya Allah telah bukakan ia kepada Syekh Rahimahullah Ta'ala dan Allah Ta'ala Ta Ta rahmati beliau uh, dan uh, beliau dahulu adalah seorang yang luas ilmu dan pengetahuan tentang syariat Islam dan sunnah Rasul kita Muhammad SAW dan benarlah Tuhan kita ketika dia berfirman Allah Ta'ala nyatakan surah Al-Mujadah ayat ke-11 Ya Rafa'illahu alladhi na'amun minkum Allah Ta'ala mengangkat orang beriman di kalangan kalian Wal ladzina utul ilma darajat Dan orang diberikan ilmu berapa darjat Allah Ta'ala rahmati syekh Al-Bani rahimallahu taala balas uh, kebaikan kepada orang-orang yang menyebarkan uh, pengetahuan uh, beliau sesudah beliau tiada dengan baik dan semoga antara manfaatkan dengan ilmu ini setiap muslim yang menjenguk kepadanya ha uh, ni <coughs> 14 28 ni eh? ben pada cetakan tu 2007 2007 buku ni di uh, diterbitkan 2007 hujung saya balik Malaysia Baik jadi kita kita harap mungkin uh, dia okey dia asalnya soalan eh so jadi kita dalam dalam buku kecil ni dia ni kita ada sembilan soalan Sembilan soalan dan soalan terakhirlah tajuk uh, kita punya uh, perbincangan itu macam mana sepatutnya kita menterjemahkan eh, mentafsirkan al-Quran ha, tapi ini pada permulaan ni kita akan mulakan dengan bahagian bahagian soalan-soalan yang penting <coughs> yang membawa kepada pemahaman kita yang ujung berkenaan dengan tajuk pentafsiran al-Quran itu sepatutnya macam mana okey Soalan berbunyi yang pertama eh. Uh, ah soalan awal soalan pertama. Fadilatul Sheikh. Ah soalan dia berbunyi ah uh, qara'tu fi kitabin sagirin hadisan yaqulu khudh minal quran ma shi'ta wa ali ma shi'ta. Aku uh, saya telah membaca dalam sebuah kitab yang kecil satu hadis yang mengatakan ambillah dari Al-Quran apa yang kau inginkan sebagaimana yang engkau inginkan. Fahal hadzal hadithu sahal so, hadithu sahihun. Maka adakah hadis ini sahih? Afiduna jazakumullah khaira. Berikanlah faedah kepada kami semoga Allah Taala balas engkau dengan kebaikan. <coughs> Okey jawapan. Berkata Syekh Al-Albani rahimahullah. Hadzal hadis ini khudh min quran ma syi'ta li wa li ma syi'ta. Ambillah daripada Quran apa yang kau mahukan sebagaimana engkau mahukan. Hadis mustaharun. Dia adalah hadis yang sangat masyhur. Ala ba'dil al-sinati pada sebahagian lidah. Terutama belah Mesir. Bagi Mesir. Ini antara apa hadis yang uh, tersebar pada uh, lidah orang ramai. Walakinahu mal asafis syadid. Uh, namun, uh, ia berserta dengan kesalahan yang amat sangat. Sesal yang amat sangat. Mintil kal ahadithi lati la aslalaha sunnati. Dia termasuk daripada hadis-hadis yang tidak ada asal baginya dalam sunnah. <coughs> tidak ada asal eh baginya dalam sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak ada tak ada asal bila tak ada asal ni ha, ni bagi orang yang tak belajar masalah hadis tak ada asal ni maksud dia hadis tersebut tidak wujud tidak wujud maksud dia tak ada sanad untuk dibincangkan ha, ini problem yang yang, yang timbul ke perangai seorang yang suka sebarkan hadis palsu kan dia kata hadis ni bukan di maudhu hadis ni tak ada asal dia hadis maudhu bila kita kata hadis mawdu', apabila perawi yang meriwayatkan hadis berkenaan diketahui menipu ataupun diketahui membuat hadis palsu hadis dia dia memang buat hadis ataupun diketahui menipu atau dituduh menipu atau dituduh apa membuat hadis maka apa yang dia cakap kalau dia ada dalam tu kalau perawi perawatan tu ada lama lelaki berkenaan maka hadis itu terus terus menjadi hadis maudhu'. Dia sebenarnya hadis apa dia termasuklah hadis dhaiflah maksud hadis yang tak cukup syarat kesahihan dia panggil hadis dhaif. Cuba ke dhaifan tadi melampau atau tidak dan ini antara hadis yang melampau teruk dia punya kesat, ketua, apa ke dhaifan. Itu kerana uh, dia punya tajuk dia adalah orang tu dituduh menipu. Itu menipu. Okey ataupun uh, di dikatakan membuat hadis palsu membuat hadis ya yeah? hadis So, jadi dalam konteks ni, dia, dia memang hadis yang tak pakai lah. Hadis yang tak ada asal ni lagi teruk. Tak ada sanad untuk dibincangkan pun. Bukan hadis asalnya. <tuh> Macam dalam masyarakat Islam kita di Malaysia kan? Apa, Awal Udin Ma'rifatullah. Awal agama mengenal Allah. Bukan hadis. Bukan hadis. Kalau ikut pada Syekh Muhammad Mishwayi Ismail Al-Murani, rahimahullah guru kami, <tuh> yang beberapa hari lepas <tuh> meninggal dunia, dia kata apa? Laisa bi hadis. La sahih, wala hasan, wala dhaif, wala mawdu'. Bukan yang hadis. Tidak sahih, tidak hasan, tidak dhaif, tidak mawdu'. Tak ada asal untuk dibincangkan. Tapi ini hadis ni saya pernah dengar dalam syarahan <coughs> usada-usada balik Mesir ni kan. Kadang dia ada keluarkan kata-kata ni. Bila dia ajar orang, untuk beramal dengan apa amalan contoh macam apa sakit mata baca ini sakit hidung baca ini sakit dada baca ini ayat Quran ini surah ini baca untuk ini baca untuk itu baca pagar rumah baca untuk apa untuk apa untuk untuk bagi kereta tak accident bagi baca untuk apa baju tak basah bagi baju hujan tak turun ah ha, sebenarnya kalau kita tengok balik dia orang punya usul atau permulaan tajuk mereka bercakap inilah dia gitu. Ambillah daripada Quran Apa yang engkau nak Sebagaimana yang engkau kendaki okay. So jadi macam Syekh Bani kata kat sini Lil ma'asib tik mintirkal ahadith Allati la aslalaha fi sunnati Dia termasuk daripada hadis-hadis yang Tidak ada asal baginya dalam sunnah Walidhalika falaya juzu riwayatuhu Kerana itu tidak harus periwayatannya Wanisbatuhu nisbatuhu ilan nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak harus periwayatannya, tak harus penisbahannya kepada Nabi SAW. Tak boleh kata hadis pun. Ha, ini satu pertama lah. Ini, ini tajuk asal dia. Dia bukan hadis pun. Tapi macam saya kata, saya tengok sini dalam ya, syarahan televisyen ada. Salah seorang tu. <coughs> dia kata, khuz minal Quran masyik tahu kaifah syik tahu. Itu yang keluar kata sakit ini, baca ini, jaga kebun, baca ini. Nah, ha, Ini banyak orang Melayu kita tak, tak perasan. Ha, tapi bila tersebar, Ajaran berkenaan, kita cek balik datang mana. Ini antara punca asal dia. Mana hadis rekaan yang bukan hadis Nabi pun, yang tak ada asal, digunakan oleh sebahagian golongan jahil, agama, tapi last sekali terpegang oleh orang yang ada sijil agama, menyebarkan ajaran-ajaran yang mengarut dalam Islam. Bila anda dengar baca ini, ke apa, Fasimpanglah dan sebagainya kan apa nak simpangkan angin ke dan sebagainya kan. Ha, itu semua tu punca daripada ini sebenarnya. Ha, punca daripada ini, punca daripada uh, satu kata-kata yang dikatakan hadis, sedangkan bukan hadis ya, yang berbunyi ambillah daripada Quran apa yang engkau inginkan bagi uh, apa yang engkau inginkan sebagaimana yang engkau inginkan as you want. Mana engkau nak apa? Macam mana kau nak ambil? untuk apa tengok macam air tak manis baca apa untuk bagi air manis air dah habis untuk bagi air keluar balik, apa nak baca supaya air keluar balik dah habis ni macam mana air apa ketika apa uh, apa uh, banjir nuh AS. boleh tak baca air tentang banjir nabi nuh supaya air dalam cawan ni jadi naik balik ataupun kalau yang ban sumbat boleh tak kita bacakan ayat yang apa yang yang apa yang apa waqiah ardu laima aki dan dikatakan wahai wahai bumi telanlah air engkau. Macam kan itu tak? Ha ni ni ini tajuk yang sebenar. Hanya kita kata sebenarnya banyak orang tak apa tak nampak dalam masyarakat Melayu kita Islam kita, kita kena check balik siapa yang bila saya cakap benda tu. Dia sebenarnya orang cakap tu kan dia akan pegang ni. Inilah sumber pegangan dia. Khudh min al-Quran ma syi'ta wa kaifa syi'ta. Ambil lah quran sebagaimana yang kau nak. Apa yang kau nak sebagaimana yang kau nak. Ha, ini ini masalah yang timbul yang kita panggil pada masyarakat Melayu kita di Indonesia ni tak nampak-nampak sampai sekarang bila kita dengar orang cakap bukan ini antara punca asal dia hadis yang bukan hadis bukan hadis sahih bukan hadis hasan bukan hadis dhaif bukan hadis maudhu' pun sebab tak ada sanad untuk dirujuk nah, tapi tersebar pada lidah masyarakat dengan banyaknya dipakai dibaca dijadikan amalan bahkan negara putala tu pun kan, negara putala yang dia orang buka Quran ni apa ikut pada uh, dia punya apa dia punya panggil apa vibe ge, apa dia punya apa gema atau vibration dia ge, apa apa dia punya vibration dia dengan Quran dia konon lekatkan dia buka Quran jumpa ayat mana nak pakai nak pakai nak amal pun sama kaedah yang serupa berdasar kepada ambillah daripada Quran apa yang kamu nak sebagaimana yang kamu nak Ha, ni yang sebenarnya orang tak tahu. Alhamdulillah Syekh Albani rahimahullah pernah ulas perkara ni. Ha, sebab saya, saya pilih buku ni sebab dia, dia ambil pada perkara-perkara yang sebenarnya <coughs> kita hadapi sekarang. <coughs> Sebelum daripada zaman apa internet ni Terluas dan ceramah-ceramah uh, agama dibuat dalam internet dan rakaman uh, YouTube. Pada tahun tu, apa 2000 apa? 2000, 2005, 2007 tu belum lagi. Dan beliau sendiri jawab soalan ni awal lagi ketika beliau masih hidup. Beliau meninggal tahun 1999. <coughs> 98-99 kan, 90, Akhir 90-an Dan dia jawab soalan ni lama dah Tapi bila kita lihat soalan ni Sangat-sangat apa Kita panggil apa Halus Jawapan beliau Yang sebenarnya Tajuk ni Kenapa tertanya kan Dan bila dia jawab Rupanya kita check balik Dah ada dah Persoalan timbul <coughs> Dan sedangkan dia dalam masyarakat Melayu kita Telah ada orang beramal dengan Ajaran macam ni Okay Ajaran macam ni telah diamalkan oleh masyarakat Masyarakat Melayu kita Dah amalkan lama dah ha, okay. Itu nak kena faham Thumma hadal makna Thumma hadal makna Al-wasi'u syamilu Laisihu walaithbutu mutlaqa Fi syariatil islam Kemudian pengertian yang luas Yang menyeluruh ni Pengertian ini yang luas yang menyeluruh ni Tidak sahih Tan tak sabit secara mutlak eh, Sama sekali dalam syariat Islam. Iaitu ambillah daripada Quran apa yang kau nak. Khud uh, Quran masyikta wali masyikta dan bagi apa yang kau nak. Permasalahan sebagai contoh. Contoh eh. Uh, in jala, in ana jalastu fi okra uh, dari. Dan jika sebagai contoh. Aku duduk dalam apa bilik dalam dalam, dalam dasar di tengah-tengah rumahku. Kata wala a'malu fi mihnati wa sun'ati dan aku tak bekerja pada Uh, pada pada kerjaku dan juga pada pada buatanku tak ada pembuatan, tak ada kerja wa atlubur rizqami rabbi dan aku minta pada tuhanku rezeki wa atlubur rizqami rabbi aku minta rezeki daripada tuhanku ayunzilahu aliyaminas sama agar diturunkan ke atasku uh, daripada langit memang saya ada dengar amalan dekat ni kat Belameru saya pernah dengar imam tu baca eh, imam uh, imam solat, -solat maghrib Baca doa, minta turunkan hidangan dari langit. Dia baca surah Ma'idah, kisah Hawariyun, minta makanan dari langit. Kan? Okay. Mana Isa punya doa, turun minta turunkan hidangan dari langit tu dia baca ketika mana? Ketika mana doa uh, lepas solat. Ha, macam tu sekali. Nak ke hidangan dari langit. Li'ani <Sessizuk> hidun. kerana aku berpegang uh, minal Quran lihada. Kerana aku mengambil eh. Li'ani akhirun, kerana aku mengambil daripada Quran dengan ini. Okay, siapa cakap macam ni? Maya kulu Siapa boleh cakap macam ni? Tapi ikut pada amalan masyarakat dia. Ya, memang manusia di Malaysia ni beramal macam tu. Kan? Farsimpang lah. Yang ni uh, halau angin. Yang ni halau hujan. Yang ni halau apa lagi? Semua. Semua ada bacaan tersendiri. Jaga kebun ayat ini. Jaga apa, babi masuk uh, masuk kebun ayat ini. Pencuri tak masuk rumah ayat ini ini ha, semua ni adalah di antara perkara sangat pelik. Yang balik pada asal, kalau kita pakai, then semua benda tak edit, tak edit lah. Kita boleh guna kepada jumpa orang kan, apa sih nak buat, dia kata, tak payah abang, abang macam Quran dah lah. Baca Quran je. Ambil dari Quran apa abang nak? Ambil al Quran yang mana dia amalkan, abang dapat hajat dengan ayat tersebut. Hada kalamun batilun. Ini ada kata-kata yang batil. Okay. Ini kata-kata yang batil. Wala'allahu min wada'i ula'ika sufiyatil kusala dan dikata barangkali ini termasuk daripada buatan orang-orang sufi itu yang pemalas. yang sufi rajin ada ni sufi pemalas. Alladhina tubi'u ala julusi was-sukni fi ma yusammuna ribatat. Yang mereka apa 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 telah ini ditetapkan dia ditabi'atkan untuk duduk dan menetap pada apa mereka namakan sebagai ribat. Ni kalau kita pergi dekat Yaman banyak ribat, ribat, ribat dia kan. Dia orang tak keluar kerja tak sekian. Ha, tak ada ni. Kita pada sudut asalnya kalau kata orang tu belajar, ada orang tanggung, tajuk, faham lah. Tapi lepas tu peringkat nanti orang belajar kena keluar dan bekerja dan tanggung orang lain pula untuk belajar. Patut macam tu lah keadaan dia. Keadaan di mana ribat dia kan. Pasal ribat yang, yang ada dalam dalam Islam yang asalnya bukan ini. Ribat yang asal dia adalah uh, keadaan di mana para sahabat Nabi ber, berada di sempadan menanti menjaga sepadan umat Islam daripada cerobohi oleh musuh. Itu ribat. Bahkan ada Nabi sebut fadhalikum Fadalik ribat tu pada orang yang duduk menanti solat ke solat berikutnya. Mana dia solat, zuhur, dia duduk tunggu asal. Lepas asal dia tunggu sampai maghrib. Maghrib tunggu sampai isyak. Dia tunggu solat demi solat. Itu panggil ribat. Fadhalikum ribat. Nabi kata fadhalikum ribat. Melangkah kaki ke masjid. Nabi kata fadhalikum ribat. Itu ada hadis Nabi terangkan sebagai benda yang kita tahan diri, kukuhkan diri bertahan untuk perkara itu. Ada pun untuk kata tak keluar, duduk berzikir dalam satu tempat. Bukan belajar pun, zikir je. Maka ada tempat dekat-dekat macam di Hadron -ah Maut. Diorang belajar dengan roh. Pergi dekat uh, bilik atau tepi katil, guru yang telah mati. Setiap pelajar buka, buka kitab. Buka kitab. Jadi kawan saya seorang, dia kata, eh buat apa ni? Dia, pun, dia dia pernah masuk masuk macam-macam. Pernah syiah, pernah Pernah tablik, pernah semua semua kumpulan dia pernah masuk. Sekali dia pergi ke Hadramaut, dia pelik. Dia kata ada duduk dekat katil, katil tok guru pegang kitab seorang satu. Lepas tu belajar tak ada guru pun kat situ. Guru tu dah mati dah. Beratus tahun dah mati dah. Bukan beberapa tahun lepas, beratus tahun dah mati. So dia pun datang situ pegang kitab pergi duduk kat tepi katil, duduk tunggu situ. Orangnya tak ada. Ha ni ini, ini contohlah. Dia bagi ribat. Kalau di di belah Hadramaut, banyak macam tu. Banyak-banyak orang tak tahu ha, keadaan di sana. Ha, pengajian tu bukan pengajian pun. Banyak berteleku duduk kat kubur. Banyak duduk dekat eh, kubur tepi katil wali. <coughs> kubur wali. Ha, bukannya ikut sunnah Nabi SAW yang, yang sepatutnya. Baju cantik dan serban bertingkat. Air selempang. Tapi tak ada ha, amalan-amalan betul yang sebagai sunnah Nabi SAW. Tengok para sahabat tak ada macam tu. Para tabi'in tak ada macam tu. Diorang ikut siapa Allah Ta'ala? yang zilu nafiha yang mereka turun pada tempat-tempat berkenaan wa yantaziruna rizqallahi mimman yatihim bihi minan nas dan mereka nantikan rezeki Allah daripada sesiapa yang datang kepada mereka dengan rezeki tersebut daripada kalangan orang ramai ilman okay. ya dengan kat sini kena di, dengan sedia diketahui anna hadza laysa min tabiatil muslim muslimi ini bukan daripada tabiat atau perangai orang Islam Lian annan nabiy sallallahu alaihi wasallam قرب المسلمين. muslimina kerana nabi sallallahu telah mendidik orang-orang Islam jami'an semua mereka ala ulu wil himmati ke atas tinggi semangat umat Islam mempunyai semangat yang tinggi dalam bekerja wa ala izzati nafsi dan berada pada tahap kemuliaan diri tidak bergantung dengan orang lain tak mengharap simpati orang ini abih didik kita bukannya bergantung dengan pemberian orang lain sentiasa ada kemuliaan diri. Faqala alaihi salatu wassalam lalu bersabda Rasul baginda ke atas baginda selawat dan salam. Al yadul khairum min al sufla. Tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Fal yadul ulya tangan di atas hiyal munfiqut munfiqatu. Ia yang memberikan nafkah, memberikan nafkah perbelanjaan. Wa yadus sufla sedangkan tangan yang di bawah Hiasa tu, ia adalah tangan yang meminta. Nabi beritahu. Pasal ini, ini kemuliaan. Kita kata betul. Orang tu berkeperluan minta kita tolong. Ha, tapi Islam tak, tak tak pernah mengajar kita menjadi sentiasa berharap dan bergantung pada orang lain. Untuk kehidupan kita. Ha, ini kepentingan yang kita faham. Islam ni bukan dengan minta-minta. Bukan dengan meminta-minta. Ha, tapi ini yang berlaku pada sebahagian kumpulan <coughs> ini panggil sebagai tempat apa tempat pengajian ke sebagainya bukan pengaji sangat pun tapi sibuk dengan kubur Allahumma a'lam kan ha, tapi tapi nak fahamkan cara mereka ni kadang-kadang mendidik ah, pelajar dia pada ambil Quran je. dapatkan Al-Quran nak pakai apa minta melalui Al-Quran minta melalui Al-Quran <coughs> bukan doa doa kita faham semua orang setuju bahawa doa kepada Allah Taala dengan direct ya Allah ya Allah tolonglah aku betul tapi bila kita balik kepada kaedah iaitu kaedah ambil dia Quran buka Quran ambil mana ayat amalkan Amal itu dengan maksud baca ulang-ulang. Macam ayat seribu dinar. Bila kata beramal, orang Melayu kita faham gantung. Gantung. Atau dia faham baca lepas solat. Sedangkan ayat seribu dinar tu bagi tahu dengan jelas. Kan? Waman yataqillah surat talak kan? Waman yataqillah hija'allahu makhraja. Bagi siapa bertakwa kepada Allah Ta'ala, Allah Ta'ala buka kepada dia ke di sebarang masalah. Wa irzuk humin haithulah ya tasib. Allah Ta'ala beri rezeki pada dia dalam keadaan tak disangka-sangka. Maksud dia, awak nak uh, apa awak tak nak buka kelapangan di bermasalah? Awak nak rezeki tak ada sangka-sangka? Maka takwa itu yang dituntut. Takwa itu yang dikenaki daripada anda, bukannya dituntut daripada anda <coughs> untuk mengulang ayat tersebut berkali-kali sambil tidak bertakwa. Itu sebenarnya kita perhatikan kan Quran dijadikan untuk diamalkan tapi orang mengambil Quran, membaca Quran sebagai amalan. Quran diturunkan untuk kita amalkan. Tapi orang ambil baca Quran itu sebagai amalan. Sedangkan baca Quran tu adalah zikir harian kita. Amal dengan Quran tu adalah tuntutan yang utama. Kalau kita baca Quran tanpa beramal dengannya, macam jadi uh, keldai yang bawa ke kitab kitab yang tebal tapi tidak tahu apa kandungan dia. Kal himar yahmilu asfara. Macam keldai yang membawa akan kitab-kitab uh, yang tebal. Kan macam orang, -orang sebut dalam surah Al-Jumu'ah kan. Masalul ladhina humilu taurata summa lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara perumpamaan orang yang dipikulkan ditanggung atas mereka ni apa apa apa, apa, apa uh, uh, ditanggungkan ke atas mereka Taurat. Dan mereka tak menanggung akan kerja-kerja yang Taurat perintahkan. Adalah seperti keldai yang memikul akan kita kita yang tebal. Kita tak tak tahu apa isi kandungan benda bendinya bawa. itulah perumpamaan umat Islam kita ni bila tak beramal dengan Quran. tapi mendapatkan ayat Quran tu diamalkan. Maksud dia supaya dibaca sekian kali banyak nak masuk rumah baca tiga kali, nak baca sekian berapa kali. Ha, macam baru ni kan bila masuk bulan surat Zulhijjah. Ha, banyak orang tak ada ruang untuk tambah-tambah dah. Memang amal soleh, wajib dan sunat dibuatlah sepanjang sepuluh awal Zulhijjah. Ha, tapi ada pula orang selitkan baca surat Al-Ikhlas seribu kali kan. Dia nak masukkan juga benda-benda bukan-bukan. Dia cuba untuk masukkan. Tu masuk juga apa? Puasa hari tarwiyah Hari tarwiyah adalah hari di mana orang-orang yang tunaikan haji keluar daripada Mekah itu 8 Zulhijjah pagi lepas subuh bergerak ke Mina untuk siapkan kemah mereka di Mina sebelum pagi 9 tu bergerak ke Arafah untuk wukuf. So dia orang readykan kemah. Ready kemah tadi di Mina bermalam satu malam pada hari ke-8. Pagi ke-8 tu bergerak. Dia jalan kaki dalam 6.5 kilo daripada Mekah pergi ke uh, Mina sampai di Mina anda boleh masuk kat masjid tu masjid khif kemudian duduk situ ha nanti sampailah malam besok pagi boleh gerak keluar pergi ke uh, pergi pergi ke pergi ke arah uh, pergi pergi ke arah arafah lepas solat subuh so kita secure tempat dekat situ kita simpan tempat untuk kita uh, apa, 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 apa apa duduk di di mina tu dia tak ada kaitan dengan orang yang bukan ni tak ada puasa tarwiyah keluar pula puasa tarwiyah pula adih kan ini masalah dia pasal dah terbiasa buat bidahah, tak pernah kena dengan sunnah. Tiba-tiba tahun ni alhamdulillah kan, sambutan yang sangat bagus. Orang ramai tak keluar, uh, meraya ke mana-mana, so banyak buka WhatsApp, buka Facebook. So kempen tentang uh, 10 Awal Hijrah ni menjadi menjadi besar. Menjadi besar. Jadi semua orang apa sebar menyebarkan tentang kelebihan 10 Awal Hijrah. Alhamdulillah. Saya ingat 2-3 tahun lepas kalau saya sebarkan benda ni, tajuk ni jadi macam hampa je. Tak ada siapa pun sambut. Tak ada siapa pun nampak macam kepentingan. Ha, sekarang ni Alhamdulillah. Bagus kan. Tapi tapi nak ceritakan masih lagi ada cuba untuk masukkan. Tiba-tiba keluar. Al-ikhlas seribu kali. Ha, ini ngarut. Okay. Yeah. So jadi memang orang sentiasa akan cuba untuk kononnya memasukkan akan faham-faham pelik mereka ke dalam apa yang memang kita katakan sebagai sunnah. Okey. Wa yu'jibuni kata Syekh uh, kata Syekh Al-Bani rahimahullah wa yunjibuni bi hadhihi al dan memelikkan saya atau menakjubkan saya pada tajuk ini pada pada perkara ini ya mimma kuntu qara'tuhu fi ma yata'allaqu bi ba'diz zuhadi was sufiyah daripada apa yang aku dahulu baca iya pada apa yang berkaitan dengan sebahagian orang-orang zuhud dan juga golongan sufi zuhud ni zuhud, zuhud ada orang reka-reka ni bukan zuhud yang sahabat nabi buat. Kalau para sahabat nabi zuhud tapi zuhud mereka aa, bekerja untuk Islam. Bukan zuhud duduk dalam hutan, duduk dalam apa dalam apa dalam apa dalam pondok. Tak tak, dia keluar berdakwah. Kan tak pernah para sahabat duduk diam dalam masjid je. Semua mereka bergerak. Bahkan sebagian besar mereka ni jadi gubernur dan juga utusan-utusan kepada apa kepada Abu Bakar, kepada Umar untuk mengajarkan Islam seluruh pelosok dunia. Ha, bukannya datang duduk diam kan dalam dalam, dalam apa dalam apa, dalam kemah ke dalam gua ke tak ada tapi orang zaman sekarang zuhud ni macam tu buang televisyen buang semua buang rumah orang duduk kononnya kat hutan ha, itu itu zaman sekarang tapi Syekh Syekh Albani kata dia pernah baca kisah berkenaan perkara ni pada sebahagian orang zuhud dan dan sufi ha, wala utilu fi zalika dan aku tak akan panjangkan pada itu fakis suhum, kathiratun wa ajibatun Ha, kerana kisah-kisah mereka sentiasa banyak dan sentiasa ajaib. <tik> Pelik. Ha, tak pernah ada pada kisah para ambiak. Tapi diorang punya kisah ada. Tapi kita dengar kisah dia. Za'amu. <tik> mereka mendakwa. Anna ahadahum kharaja sa'ihan. Dariban fil ardi bi ghairi Dia, mereka mendakwa bahawa seorang di kalangan mereka, seorang sufi, seorang yang zuhud, keluar berjalan, musafir di muka bumi dengan tanpa sebarang bekalan bawasa labihil amru ila annahu kada an yamuta ju'a lalu telah sampai kepada dia ke keadaan perkara perkara berkenaan sehingga dia hampir-hampir makan -hampir mati kelaparan sangat-sangat dah mati nak hampir mati, mati kelaparan fabadat lahu min ba'idin qaryatan lalu nyata fabadat lahu min ba'idin qaryatun lalu telah nyata kelihatan kepadanya daripada jauh sebuah kampung fa'ata ilaiha maka dia datang ke kampung tersebut Wa al-yawma yawmul jumaah. Wa kana al Dan hari tersebut adalah hari Jumaat. Wa kana al-yawmu Jumaati. Wa huwa bi za'mihi kharaja mutawakkilan Allah. Dan dia dengan dengan sangkaan dia keluar. telah keluar sepanjang dia keluar dulu sampai hari dia lapar tu nak mati tu dia keluar dalam keadaan bertawakal kepada Allah. Fa yang qada bi za'mihi tawakkulihi tawakkulahu al-mazumah dan supaya dia tidak memutuskan dengan dengan sangkaannya tawakalnya yang didakwa tu yang disangka tu lam yazhar lam yuzhir lam yuzhira syakhsahu lil jumhur dia tak nampakkan diri dia kepada orang ramai alladhi fil masjid Di dalam masjid macam mana dia masuk Allah, Allah hari Jumaat orang dalam masjid tiba dia masuk badan dalam masjid pastikan orang tak nampak dia ini ilmu kot Allah alam Wa inna man tawa ala nafsihi tahtal mimbari dan dia dia lengkungkan badan dia dekat bawah mimbar. Mimbar ada bawah dia macam kolong dia pun duduk dalam tu duduk diam dekat situ. Supaya orang tak nampak. Likai ya la yashuru likai la yashura bihi ahadun supaya tidak merasakan mengenai atau menyedarinya tentang dia sesiapa pun. Dia siapa pun tak sedar dia. Dia pun duduk diam dekat situ. Lakinnahu kana yuhadithu nafsahu la'an la ahadan yuhissuhu bihi. Akan tapi dia bercakap pada diri sendiri, moga-moga sesiapa uh, menyedari akan dia, terasa dia ada kat situ. Wa hakadha khatabal khatibu khutbatahu. Dan demikianlah berkhutbahlah khatib akan khutbahnya. Wa huwa lam yusalli dan tapi orang ni yang lapar kelaparan ni dia tidak solat ma'al jama'ati bersama orang orang berjemaah sebab dia, dia dia tak nak orang nampak dia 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 nak tawakal kepada Allah Taala ha, tak nak apa tak nak bergantung dengan manusia tak nak tertunduk pada manusia duduk bawah tu duduk bawah atau tempat berkenaan <coughs> atas alasan kerana apa bergantung dengan Allah Taala tidak bergantung kepada manusia okey fa ba'dani inta anin tahal imamu min alkhutbati tak solat ha, dia tak solat imam solat jemaah solat tapi dia tak solat duduk situ Maka sesudah mana tamat imam daripada khutbah dan solat. Wa bada'an nasu yakhrujuna zarafatin wa wahdana. Keluar orang ramai berkumpulan dan berseorangan, ada kelompok sini, ikut sini, ada seorang ada ada ramai. Min abwabil masjid. daripada pintu-pintu masjid, daripada pintu-pintu masjid. Hatta sya'ara ar-rajulu bi anna al-masjida kada yakhlu kada yakhlu yakhlu minan nasi. Sehinggalah merasakan lelaki berkenaan yang lapar, yang tawakal kepada Allah Ta'ala ni, bahawa masjid hampir-hampir akan kosong daripada orang ramai. Wahina izin tuqfalul abwabu. Ketika itu, pintu akan dikunci. Wa ibuqa wahidan fil masjidi min wairu ta'amin wala syarabin. Dan dia akan tinggal bersendirian dalam masjid tanpa makanan, tanpa minuman. Falam yasa'hu. Maka tak tak tinggal, tak luas lagi untuk dia illa an yatanahnaha kecuali dia apa <coughs> berdehem dia berdehem liusbita <coughs> wujud <coughs> wujudahu lil hadir supaya dia buktikan kewujudannya pada orang yang hadir faltafata ba'dun nasi maka telah menulis kepada sebahagian orang ramai tulis kat dia ya yeah. fawajaduhu <coughs> lalu mereka dapati dia qad tahawwala ka'annahu azmun bi min al-ju'i wal-atshi min al-atshi Ya, eh, min al wal atash wal atash. Uh, maka dia mereka dapati dia telah berubah seolah-olah dia ni tulang daripada kerana kelaparan dan juga kehausan fa akhaduhu aghathuhu lalu mereka ambil dia dan juga mereka selamatkan dia wasaluhu <coughs> mereka tanya dia man anta ya rajul siapa engkau wahai lelaki kau siapa ni qala ana zahidun mutawakkilun ala allah dia dia pun kata apa aku ni orang yang zuhud yang bertawakal kepada Allah. Kan tunggu makanan dari lagi untuk turun pada dia. dia tak turun-turun. Kan? Minta ayat ini, baca ini tak turun. Baca ayat ini tak turun. Baca ayat ini tak turun. Ha, dia cari ayat untuk dia. Saya ingat dulu ada seorang tahu tarikat. Dia abang saya dengan abang Ipah saya pernah masuk. Abang Ipah saya dengan abang saya pernah masuk. Tarikat ni dia duduk atas boot, atas, atas, atas rakit. Letak tong. Tong terbuka. Buka tong. Lepas tu, lepas tu daripada dua orang duduk atas rakit tu berzikir. Uh, sampai ikan lompat masuk dalam, dalam dalam dalam, tong sendiri. Ikan tunggu ikan masuk dalam tong. Zikir je. <laughs> okay. Nanti ikan masuk dalam tong. Ha, uh, dia, ni, dia, dia, dia cerita balik kat saya. Saya gelak lah. Dia, dia pun cerita lah. Time, dia kata time, time tu, macam mana. Ha, jadi tok tok guru dia pun sama kena. Dia dia orang geram kan. Apa, bila buat-buat tak jadi. Uh, dia orang pun apa. Dia orang pun apa apa benda tak ada buat dekat tok guru uh, dia last sekali tak jadi dah. <laughs> Keluar terikat semua. Ha, tapi dia cerita kisah benar. orang tak jadi macam lelaki lah. Dia dah mungkin cuba dengan Quran tadi nak dapat makanan. Tak dapat-dapat. Tapi dapat. last sekali dia ter... Cakap gitu Ha, okay. Dia kata, Ana zahidun mutawakilun Allahi. Aku seorang zuhud yang bertawakal kepada Allah. Qalu, kaifatakul? Mutawakil Allahi wa anta kita antamu Macam mana kau cakap? Diorang kata, Engkau bertawakal kepada Allah sedangkan engkau hampir-hampir nak mati. Jangan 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 sergah dia. Walau kuntama tawakkalan allahi lama sa'alta. Kalau engkau bertawakal kepada Allah Taala dan kau tidak saya kau tidak meminta. Walama nabata na sa'ila wujudika binaa hati. Dan engkau uh, tidak apa tidak ingat tak akan ingat kata kata kalau engkau bertawakal kepada Allah engkau tidak akan meminta dan kau tidak akan sedarkan orang ramai kepada kewujudan kau binah hati dengan berdehem. Hatta tamu tabi zambika sampai kau nak mati dengan dosa kau sendiri. Mana kau nak tinggal macam tu, sampai masuk mati. Mati dan mati, mati, dan masuk neraka ke? Itu maksud kau ke? Ada kat sini kita kata dapat lihat kesalahan bila orang tu kata ubat dah ada dan Quran ni ambil sekian, ayat ini ambil sekian. Ha, ini kita kata bahaya yang sering orang timbulkan. Untuk sakit mata, baca ayat ni, baca ayat sekian. Ha, ini kita kata adalah dongeng yang dibuat yang bunca daripada khud minal Quran, masyikta wali masyikta. Ambil dari Quran, apa engkau nak, bagi apa yang kau nak kena aki. Apa engkau nak, bagi apa sebagaimana mana yang kau kena aki. Ya, okay, so yeah, yang kau kena aki. Hada misalun ila ma yu'addi bihi mislu hadhal hadis. Ini adalah contoh apa yang membawa, dibawa dengannya seumpama hadis ini. Mana apa yang hadis macam ni boleh bawa manusia. Apa jadi manusia. Mungkin tak pergi jumpa doktor. Mungkin tak minta apa tolongan orang. Mungkin, mungkin akan sibuk kononnya. Dengan, dengan apa dengan dengan usaha apa dengan dengan apa ikhtiar ikhtiar yang yang direka-reka tadi sampai last sekali dia terkeluar daripada batasan syariah kalau dia kata kami ni bukan orang syariat maka anda tidak ada apa agama kalau tak ada syariat anda bukan Muslim kalau anda tak ikut perintah Allah Ta'ala melalui syariat. Muslim tu diketahui dengan cara sebut. Kalau tidak, ikut pada kaedah sufi, dia apa sufi tu, tak kira dia agama apa, cara hidup dia, Hindu ke Buddha ke sama je. Bagi orang sufi, kan hitam ke putih tu sama. Baik ke buruk tu sama. Kan sebab Allah ke sebab, tu, sebab, sebab berhala ke sama. So basically kalau kita pegang pada kedudukan berkenaan, so di mana bezanya anda dengan dengan non-Muslim? Tak yang menjadikan anda Muslim adalah syariah. Syariah itulah menjadikan anda seorang Muslim. Kalau anda tak ikut syariah Islam, maka anda bukan seorang Islam pun daripada asal. Bahayanya, tengok bagaimana mana bahayanya. Sesuatu hadis yang dipegang oleh masyarakat yang membawa kepada salah ikhtiar. Macam orang kena sakit kan, bila anak tak dengar cakap. Kita suruhlah bawa jumpa doktor ke sebagainya. Dia tak nak. Dan dia minta doa. Cuma ni si siapa? Ya? Ha. Bawah ni ada orang Telefon saya Dia bagi tahu Tentang tajuk uh, Bapak dia sakit Bapak dia tak solat So dia bimbang Bapak dia mati tak solat Lepas tu bapak dia tua eh, Jadi dia tanya saya macam nak buat Saya kata doa Lepas tu dia kata Doa je Takkan tak ada ayat-ayat ha. Takkan tak ada ayat-ayat Ayat ni ke ayat tu ke Untuk lembutkan hati dan sebagainya Kalau benda tu ada Nabi dah buat dulu Kalau lah surah Taha memadai untuk menumbuhkan hati orang-orang yang mendengar Al-Quran. Nescaya Nabi dah baca kepada semua pemusnah-pemusnah Quraish yang selesai masalah. Tidak ada pertentangan berlaku di antara mereka dengan Nabi SAW. Ha, tapi kerana kejahilan yang berlaku dalam masyarakat, banyak orang masih lagi mencari amalan-amalan yang sedemikian. Kerana ambillah dari Quran apa yang engkau kehendaki bagi apa yang kau kehendaki. Kau nak apa? Cara apa kau nak ambil, ambillah. Uh, dan tapi khulasah eh penamat atau pengenkasan uh, bagi tajuk ni adalah hadis ni tidak ada usul baginya tak ada asal dia bukan hadis pun daripada asal eh bukan hadis nabi sallallahu okay, alaihi wasallam baik eh uh, okey kita tengok soalan <laughs> sebelum kita ni eh kita sambung lagi balik uh, assalamualaikum tak ada jadi perkataan tu tembirang orang saja. Ya Ustaz, awli ma'rifatullah. Tak, dia macam saya kata, kan, Kata-kata awli ma'rifatullah. An-Nazafat bin al-Iman. Kebersihan daripada sebagian daripada iman. Utbul ilma minal mahdi ilal lahdi. Carilah ilmu daripada uh, uh, mahdi. Uh, biwayan kali yang lahat. Apa lagi? Uh, utbul ilma walau bisin. Carilah ilmu walau di Cina. Walau di Cina. Ha, ini dipanggil apa apa yang dipanggil sebagai hadis-hadis yang masyhur tapi tidak sabit, tak sahih. Dia ada kitab, kitab, -kitab yang kalau kita belajar dia ada kitab, -kitab yang membincangkan tajuk ni. Yang membincangkan tentang apa apa macam Al-Ajluni. <coughs> Kashf al-Khafa kan. Apa Kashf al-Khafa antaranya yang dia kumpulkan Uh, tentang kata-kata masyhur tapi bukan hadis. Bukan hadis pun. From the start. Awal di ma'rifatullah macam tu jugalah. Dan, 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 dan kalau kita, kita lihat balik orang yang kata awal di ma'rifatullah. Bila dia kenal Allah Ta'ala, dia tak kenal Allah Ta'ala dulu. Dia kenal diri dia. Timbul man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Mana ada hadis. Mana dia kenal diri, dia kenal Tuhan dia. Tak ada. Bahkan banyak orang kita kata belajar mengenal diri. Hujung-hujung tinggalkan syariat tak ingat Allah Ta'ala dah. Kadang-kadang kita boleh nampak dengan jelas kontradik yang mereka kata ikut Islam, bahkan ikut Islam cara mereka, sedangkan Muhammad SAW ada. Kalau bukan Islam Muhammad mereka ikut, mereka ikut Islam siapa? Islam siapa mereka? Kata mereka follow. Itu pelik yang kepelikan yang berlaku dalam masyarakat Islam kita ni kan. Benda tu terang-terangan tipu, bohong. Bahkan ada kata, biar Alfi saya punya ni, ini ilmu saya kan. Ilmu apa? Bukan kaitan dengan Islam pun. Tidak dari Islam sedikit pun. Tak ada kaitan dengan Islam. Letaklah agama lepat ke. agama apa nak pakai kan. Pakai nama agama sendiri. Jangan pakai nama Islam. Anda bukan dari Islam sedikit pun. Tidak ada Islam sedikit pun. So Islam yang Muhammad tunjukkan bukan macam tu. Muhammad SAW tunjuk pada kita Islam dengan solat dia. Dengan puasa dia. Dengan ibadat dia. Bagai kelakar macam apa, macam geng apa geng kahak al-kazab yang sekarang telah terlepas dua-dua terlepas daripada tangkapan eh? Ya. lepas ditangkap, tangkap terlepaskan kerana apa tak tahu mungkin connection apa politik yang mereka ada so dia orang tak dapat tak dapat didakwa adalah beberapa orang yang terlibat royal lawyer, lawyer yang apa hak asasi manusia ni semua apa berbangga melepaskan dia semoga Allah Taala bagi anda sebahagian daripada dosa-dosa mereka buat sebagai habuan ini saya terus terang memang dah lepas So orang-orang macam ni kan, dia dia tidak ikut Quran pun. <coughs> kalau dia kata dia ikut Quran, interpretation mana ni dia ikut? Faham mana dia nak, dia nak follow? Asal so, kat sini kita fahamkan balik mana kalau ikutkan kepada contoh macam cara Nabi Muhammad SAW alaihi tunjuk pada kita kenal Allah Taala, kenal Allah Taala dululah dengan asma dan sifat. Belajar nama Allah dan sifat Allah Taala dalam Quran dan hadis. Itu cara kita kenal Allah Taala dulu. Bukan kita kenal diri kita sebab dia orang kata kan awal dia makrifatullah, tapi lepas tu, dia orang lari. Daripada kenal Allah, dia kata kenal diri. Sedangkan diri kita ni, kita tak boleh kenal. Sebab, sebab apa? Sebab semua manusia unik. Semua manusia adalah unik dengan cara tersendiri. Awak boleh cakap macam ni, tapi orang ni macam ni. Jadi rambut sama hitam tapi hati lain-lain. Dan keadaan besar, pengaruh apa, budaya, sosial, masyarakat, uh, sebagainya kan, akan memberi kesan pada cara pemikiran setiap manusia yang berbeza. Bahkan setiap manusia tak sama kadar uh, tahap pemikiran mereka kecepat yang mereka menangkap pemikiran atau tidak tak serupa. So di mana kita kata kenal manusia kenal Allah Taala. Ha, itu sebab bila kita belajar kenal Allah dengan nama dan sifat dia pun kita kenal diri kita ni siapa. Ha, bila Allah Taala terangkan tentang diri dia berkuasa. So kita tak ada kuasa. Itu maksud dia. Yang kuasa sebenarnya Allah Taala. Allah Taala membuat melakukan segala-galanya. Apa kita buat dengan izin Allah Taala. Sebab Allah Taala melakukan apa saja tanpa izin siapa. Tak perlu keizinan siapa pun dia nak buat. Dia nak buat apa pun dia buat. Sebab tu nanti kan dalam ayat berikut ni, apa tajuk soalan kedua, dia ada persoalan yang sangat sangat apa tak rumit, tapi benda tu sering timbulkan. Itu timbul tajuk melaga ke Quran dengan hadis. Quran kata macam ni, hadis kata macam ni. Siapa betul? Siapa betul? sedangkan Allah Taala kan dia boleh meletakkan satu peraturan, kemudian dia boleh kecualikan di peraturan tadi apa dia nak. Siapa kita untuk kata tidak? Dia boleh kata menyatukan, dia boleh bagi waktu, kita kata panggil apa, waktu solat kan apa ketika mana uh, peperangan lain ketika aman lain hak dia dia pernah sekali suruh umat Islam menghadap ke arah Baitul makdis kemudian dia suruh umat Islam menghadap ke arah uh, Makkah dan dia itu itu hak dia sebagai tuhan dia nak alihkan ke mana pun kita alihkan datang orang tu kenapa tak buat sekali je kan daripada mula letak kan mula kenapa kita susahkan orang ah ha, ini ini masalah dia dia lagi pandai dari tuhan berkenaan dengan peletakan hukum dan juga peraturan Ha, ini sudut dia. Sebab tu kalau, kala kita kata Pak Ulim Ma'rifatullah Ma tu kan. Ha, itu yang kita kata sebenarnya ayat tersebut uh, dikatakan oleh orang. Tapi last kali dia terbalik. Uh, dia belajar kenal diri. Itu cerita kelakar saya tengok geng-geng apa. Macam apa. Macam apa. Uh, has, uh, siapa tu? Eh? Ahmad, uh, Ahmad Laksmana uh, Haji. Ahmad Laksmana Omar. Yang buat kalangan kitab apa. Kitab uh, Hakikat Insan tu dekat insan. Dan saya tengok buku orang lain juga yang karang dalam tajuk masalah kejadian manusia. Semua salah. So, dia orang tak belajar embryologi. Dia orang tak belajar embryologi. So, jadi bila dia orang terang tentang tempoh mana manusia jadi dalam perut, dia ambil kitab Hindu, dia ambil kitab Buddha, dia ambil daripada tahyul khurafat Jawa dan sebagainya, dia letak dalam buku tu, dia terang tengok macam mana makrifat dia orang tu menunjukkan dia kenal kejadian manusia. Bila kita cek balik, semua salah. Semua salah. Saya pernah jumpa sekali kan. Apa? Ada ada apa? Ada seorang apa? Pengikut geng-geng lah geng-geng apa? Apa makrifat Tok Kopaloh benda kan. Jadi bila bila orang apa? orang duk cakap-cakap-cakap tok Guru, dia kata tok ayah kata macam ni. Saya kata dengan orang. tok ayah kata macam mana? Ha dia tok ayah kata manusia ni asal 40 hari air mani. 40 hari darah. 40 hari daging. Lepas tu baru jadi Uh, malaikat datang malaikat datang dia cakap itulah jadi bila apa bila bila apa bila uh, don sebut yang tu saya pun dah saya punya perangai kan perangai biasa tak tak boleh buat tak boleh tak boleh dapat nak tukar perangai saya pun ambil lah gambar daripada apa multidimensional dari multidimensional human embryo yang mana apa uh, dan kanji stages tu tunjukkan gambar janin manusia pada hari yang ke 56 56 so bila tengok gambar tersebut kan ni yang ini ini kali 56 yang yeah, ini hari ke 40 empat ini pun empat pun saya bagi gambar ni je dia kata apa? Dia kata, dia kata Tok Ayah kata 40 hari air. 40 hari darah. 40 hari daging. Saya keluarkan gambar ni, kata, ha ni. Ini janin pada hari ke-44. Air apanya? ni? ni air apa ni? Berarti saya tunjukkan gambar yang yang ke hari ke-56 pun. Saya tunjukkan gambar yang selepas ni kan. 56 ada lagi mana yang tak letak. Kerjis jis Ha ni. Ha ni gambar janin hari yang ke? Hari yang ke lima puluh enam. Dia sebut tadi, sampai 120. 40, 40, 40. Saya kata, siapa? Lepas tu, dia terkejut. Dia, dia kata, Tok Ayah salah. Ah. Yang lain apa? Tok Ayah tahu tentang Al-Quran 666. Saya kata, Al-Quran 6236. quran yang ada sekarang depan cerita ni, kiralah. Saya tak boleh kena nak kira. Campur Al-Baqarah, Campur Al-Imran, Campur Nisa. 6200 lebih. Tak pernah sampai 666. Sudah so, dah buat mana enam enam enam. Dia takkan tok ayah salah ha. Tapi orang pasal dia orang dah kata asuban guru tu ada. So orang tak jumpa tajuk ni. Kita beri penjelasan pun macam ha, ah dah, start goyang. Tok guru tak tahu pun sebenarnya apa yang sebenarnya disabdakan Nabi SAW. Tapi dia akan cubalah pasal kono nak tunjukkan dia orang tahu mata jadi hari sekian ni jadi sekian kono ini makrifat. Ini berdasar pada makrifat. Ini yang kita kata apa kesalahan yang berlaku pada masyarakat kerana ditipu oleh orang-orang yang tak belajar agama dengan betul. Okay. Assalamualaikum Ustaz. Macam mana dengan orang sakti yang tak minta bantuan sebab kos rawatan yang mahal? Dia pilih, dia pilih reda dan rawat di ustaz usta kerajaan sahaja. Eh? Hey. Ya. Orang sakit dengan orang sakti. Macam mana? Orang sakit yang tak minta bantuan sebab kos rawatan yang mahal. Dia pilih reda dan dirawat di sekolah-sekolah. Tak ada salah pun. Sebab, tak, sebab, sebab rawat stand dekat sekolah swasta tak semesti sembuh pun. Banyak je orang. Ada orang yang pergi, pergi ke hospital swasta, habiskan untuk kemoterapi lah dan sebagainya, mati juga. Tipu je kan. Bukannya hospital swasta ni. Cuma lebih hospital swasta ni boleh masa melawat boleh lain. Ha, dia punya nurse pun lembut sikit banding hospital kerajaan kasar. Itu je. Di segi rawatan sama je kan. Tak ada benda. Bahkan hospital swasta ni bila nak mati pesakit, dia hantar pesakit ke hospital kerajaan. Dia tak nak rekod kematian ada dekat dia. <laughs> Ini kisah benar kan. Saya tengok sendiri. Alamak mak betul saya kan. Dia dirawat dekat KPJ sebagainya kan. Dia sama je. Bayar sama. Kalau hospital kerajaan pun dapat macam tu juga. Kos rawatan dan sebagainya kan murah sikit. Tapi dia lebih je bilik lah. Bilik macam apa boleh semua keluarga masuk. Kalau hospital kerajaan tak boleh. Kan satu bilik kongsi banyak orang. Itu je beza dia. Tak ada, saat, tak ada benda pun. Tak apa kata Kerajaan tak ni, tak apa, tak apa, tak apa, tak, apa, tak boleh menyelamatkan nyawa, tak lah. Kerajaan boleh cuma lambat sikit lah. Kecuali anda dua orang boleh push, cepatkan uh, urusan. Itu bukan dikira sebagai apa, sebagai redor dan sebagai tak usaha. Kita usaha lah ikut kadar kita. Macam macam kita, mampu kenderaan kita, CC dia 150, 1500 uh, CC. Ha, kereta kita kan, Honda City. So itu kelajuan kita ada, bukan kelajuan lebih lagi. Ha, jalan kita boleh lalui pun jalan sekian-sekian. Terpulang lagi kita lah. Itu bukan tak ada masalah pun. Tidak dikira pun bertentangan dengan tajuk usaha atau effort. Eh? bukan semestinya lawat di hospital kerajaan tak dapat kesembuhan. Tak ada. Okay. Cuma layanan tak serupa lah. Baik. Uh, Assalamualaikum. Uh, Ustaz kelas ni tiap-tiap minggu ke? Ya insya insyaAllah sampai kita habis. Kita akan mula sampai kita habis eh. Kita habis insya InsyaAllah kita akan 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 sampai habis. So tapi hari, hari, hari ni tajuk satu lagi. Baru tajuk pertama, soalan pertama, Syekh jawab. Itu berkenaan dengan kata-kata orang ramai uh, ataupun hadis yang dikatakan khudh minal quran masyita wa limasyita ambillah daripada quran uh, apa yang kau nak uh, untuk apa yang kau nak ataupun macam mana yang kau nak ada ada satu lafaz ustazah kat Malaysia dari Mesir tu kata uh, however you want it mana take any ayat any any verse from al quran for to, for whatever you want to use it ini fahaman yang uh, tersebar dan itulah terhasilnya tengok orang baca ini ayat nakal ini bini tak dengar cakap baca ayat ni a uh, kereta sekian-sekian ini rumah sekian-sekian ini uh, semua sekali ayat-ayat berkenaan datang daripada hadis hadis bukan hadis kan okay. apa apa apa, apa kisah palsu yang bukan hadis ha uh, so, asas sakit okay. yang dia bukan pun hadis sebenarnya baik a uh, Ustaz, uh, hurai sedikit pasal kashaf yang benar Kashaf yang benar Benda yang masalah orang taklah bukakan Bagi manusia melihat apa yang tak terlihat oleh orang lain Benda tersebut tak kira mimpi ke Ataupun melihat uh, realiti suatu ke Benda tu boleh saja berlaku pada siapa sahaja Tapi dia tak boleh berlaku pada tiap waktu uh, Sebab Sebab kalau kita nak faham, contoh eh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Siapa boleh cakap tok guru dia, tok guru dia tak kira tok guru pondok dia ke, tok guru tarekat dia ke, tok guru sufi yang diikut ke, lebih bagus banding Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Tolong bagi nama. Dia ngaruh syifa ke boleh bagi nama. Tak ada. Tak ada siapa berani kata guru dia lagi bagus daripada Abu Hurairah. Yang didik oleh Nabi. Datang ke Nabi SAW. Nabi didik. Nabi asuh. Nabi ajar. Abu Hurairah anhu pada malam dia jaga tamas sedekah, dia tak tahu pun yang datang tu syaitan. Dia wrestling dengan <laughs> dia wrestling dengan dengan apa dengan dengan syaitan tu yang rupa manusia tanpa sebarang cacat cela, rupa manusia, tak ada muka sengit ke dan sebagainya, tak, rupa manusia. Sekalian dia kata rupa tak betul, mesti Abu Hurairah pun kenal tahu dia tak betul. Mesti dia pelik rupa orang tu ganjil dan cacat. Tak, orang tu betul. Sihat. Abu Hurairah datang apa panggil apa gaduh dengan dia tiga malam tak tahu dia syaitan nabi bagi tahu pada Abu Hurairah itu adalah syaitan yang datang kacau dia tengah malam kisah lain Umar bin Khattab siapa dekat sini yang boleh kata tok guru dia lagi bagus banding Umar bin Khattab tak ada kan Umar bin Khattab ketika Jibril datang bukan Umar saja semua para sahabat ketika mana Jibril datang sebagai rupa seorang lelaki yang baju bersangat putih, rambut bersangat hitam, tiada kesan musafir, tak ada seorang kenal. Tanya soalan iman Islam, iman dan ihsan. Seorang pun tak kenal. Seorang pun tak kenal. So, dan seorang pun tak tahu itu Jibril. Nabi bagi tahu itu Jibril baru lah dia orang tahu itu Jibril. So dia tak kasyaf ke? Yang semua orang kat sini tok guru dia kasyaf ni kasyaf ni kasyaf kan. Para sahabat tak tak dakwa apa dia orang dakwa. So siapa mereka untuk dakwa benda sedemikian? Siapa mereka? Takkan Tok Guru-Tok Guru ni kan Yang ni lah wali ni wali ni Dia lagi bagus daripada para sahabat Nabi SAW Takkan dia lagi bagus daripada para sahabat, para sahabat Nabi Yang Nabi didik Nabi Asuh Yang dapat wahyu daripada mulut Nabi SAW Ini ini kadang-kadang ukuran yang kita kena tengok balik Kalau para sahabat Nabi tak kasyaf Korang kasyaf apa? Tak tembus mata Korang tembus apa? Ha, ini kena jaga-jaga sikit Sebab kadang-kadang manusia ni tertipu dengan khayalan syaitan untuk diri masing-masing. Okey. Ah. Uh, jap. Okey, dia tu dia faham eh? Baik. Ah, uh, ada ke orang tu boleh nampak buka hijab tak? Dia terang tadi. Kan kalau para sahabat tak nampak, apa sahaja orang boleh nampak pula. Anlis kau cacat je. Sebab tu Imam Syafiq rahimahullah kata berdasar pada ayat Quran surah Al-A'raf ayat 27. Uh, bila Allah Taala nyatakan, "Ya Bani Adam, hei anak-anak Adam, la yaftinan yang kamu syaitan. Janganlah syaitan pedaya kamu. Kamu akhraja abu kamu dari macam syaitan keluar. Jangan syaitan pedaya kamu. Macam mana dia keluarkan dua orang kamu daripada syurga. Yan ziu'an huma. Dia tanggalkan diri mereka berdua. Sebab so, dia makan je buah, baju mereka hilang. Yan ziu'an huma. Liba sahuma. Pakai mereka berdua. Lijuru ya hima Supaya dia pada mereka berdua. Kemaluan mereka berdua. Mereka tak nak kata apa? Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Sebenarnya dia, syaitan tu, melihat kamu. Dia dan kumpulannya dalam keadaan kamu tidak melihat mereka. Imam Syafi'i kata, berdasar pada ini, barang siapa kata nampak jin, aku tolak penyaksian dia. Tak boleh saksi. Saksi nikah tak boleh, saksi hudud tak boleh, saksi jual beli tak boleh. Tak boleh saksi. Imam Syafi'i kata. Imam Syafi'i tolak. Siapa kita nak tolak tak tolak, saya tolak. Kalau orang tu kata nampak jin, saya tolak. Unless dia, pasal Imam Syafi'i kata, unless dia seorang Nabi je. Kecuali dia seorang Nabi. Baru dari Imam Syafi'i. Rahimahullah kata, okey, kalau tidak, tak boleh. Quran ke tak boleh. Hatta Nabi, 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 Daud sendiri pun, ketika mana datang orang mengadu pada dia soalan. Dua tu malaikat. Datang tanya soalan berkenaan dengan seorang ni ada kambing, seorang ni ada seorang ni satu kambing. Yang, yang ada 9 minta pada dia satu untuk dia bela. Dia tak tahu itu malaikat. Ibrahim AS ketika datang ke rumah dia malaikat sebelum pergi musnahkan kaum Lut. Dia tak tahu itu malaikat. Dia takut. Ketakutan dia, dia ingatkan orang tu jahat, orang jahat. Bila orang kata kami utusan Tuhan kau boleh dada. Ha, ini nak kena faham. Kalau Ibrahim tak kasyaf, korang kasyaf datang mana? Okay? Korang buat rifat apa? Pelik betul kan? Para Nabi pun tak nampak, korang nampak. Pasal? Okay. eh, Uh, Yang okay. terakhir. Dalam lingkungan kawan-kawan saya, famous ayat, Inna hadha la rizkuna malahu min nafad. Itu untuk dalam syurga. <laughs> Itu untuk dalam syurga bukan sekarang. Ada pun makanan kita kat dunia ni, makan habis. ayat surah uh, surah sad ayat 54 itu kena syurga kau dan syurga memanglah ayat Quran tu kata kan inna hadza la rizquna ma lahu min nafat kan pasal ayat sebelum dia a okey a dia mula pada ayat 49 ha uh, tu waktu tu bila nak faham Quran betul buka daripada ayat 49 ayat, ayat awal atau ayat lepas so ayat yang disebut kat situ ayat 49 start dia dia berbunyi dengan tajuk mula sekali wa innal muttaqina lahusnu lahusnum Untuk orang bertakwa tu ada sebaik-baik tempat kembali jannatin adnin mufattahatan lahumul abwab taman-taman ada ke kenikmatan yang terbuka untuk mereka pintu-pintu muttaqiina fiha mereka akan bersandar dalam tak ada dalam taman-taman tersebut yad'una fiha bi fawaq bi fakihatin kathiratin dan mereka akan minta padanya dengan buah-buahan yang banyak dan minuman-minuman wa indahum qasiratu tarfi atrab dan di sini mereka ada wanita-wanita yang, yang yang apa tak mata mereka singkat daripada memandang orang lain hanya tumpu pada dia je tak tumpu pada orang lain okey yang umur mereka sama sebaya Hada ma aduna liyaumil hisab inilah yang dijanjikan untuk kamu pada hari penghisaban amal. Inna hada Ini Inilah rezeki kami. Ma lahu min nafad. Ia tiada sebarang penamat. Tak ada pengakhiran. Untuk syurga. Bukan sekarang. Sekarang putus bekalan. Ada hari kaya, ada hari miskin. Jangan pakai ayat tersebut. Sangat salah. Perhatikan balik eh. Perhatikan balik. Okey. Baik. Ayat tersebut kat situ Bukannya uh, masuk berkenaan eh Baik uh, Ustaz maaf bertanya Jika terkeluar topik berkenaan ke kelas lepas bab Quran Harap sudi jawab Sunnah satu ekor kambing untuk seisi rumah kan Jadi yang berniat tu seisi rumah semua juga sekali Atau seorang sahaja Dan larangan potong kuku dan rambut pada sisi rumah juga ke Jawapannya tidak Dia hanya pada orang yang namanya disebut Ketika mana penyembelihan sahaja Contoh macam ada Abu, Abu Talha ada, ada share Al-Khadim pun ada share. Kalau ada kata orang tu yang menyembelih tu nama dia Ali. Ha, dia akan kata, Ya Allah kan, Hadha min Ali wa Ali Ali. Ya Allah ini daripada Ali dan keluarga Ali. Ya Allah terimalah. So si Ali tu yang tak boleh potong kuku atau gunting rambut sepanjang satu Zulhijjah sampai hari dikorbankan binatang korban. Adapun keluarga dia lain tak payah apa-apa. Okey jelas eh? Baik. Wallahu a'lam. Okay. harap kita kita dapat apa cover topik hari ni insyaallah nanti kita akan masuk masih lagi minggu depan berkenaan dengan tajuk uh, bagaimana sepatutnya kita menafsirkan al-Quran. So basically pemahaman awal eh bagasi kasyaf, kasyaf ni boleh review balik. Orang yang kata dia kasyaf ni semuanya sesat. Sesat. Ya, dia kata jangan tu masa dilupa kisah para anbiya. Allah Taala cerita pada kita kisah para anbiya dalam Quran Karim. Tunjukkan kisah Ibrahim tak kenal para malaikat. Bahkan dalam hadis Nabi para sahabat tak kenal malaikat tiba-tiba datang ada orang kata tok guru dia kenal malaikat tok guru dia kenal apa apa, apa jin dan sebagainya ha, maka ini adalah sesat macam Imam Syafi'i kata barang siapa kata nampak jin aku tolak penyaksian dia baik wallahu alam kita berhenti sini insyaallah kita sambung kemudian wasallallahu ala sayyidina muhammad wasallam alhamdulillah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh